Biografi ini itu dikarang oleh Umma Alwi Ubaidillah Khalid atau dikarang langsung oleh istri daripada Muallim. Sedikit yang Al-Fakir ingin bacakan. Biografi Kiai Haji Ubaidillah Khalid. Ustadz Ubaidillah dilahirkan tepatnya di Jakarta tanggal 21 Januari 1969 Masehi atau tanggal 2 Zulqa'dah tahun 1388 Hijriah. Beliau dilahirkan dari pasangan Allahyarham Haji Ahmad Khalid bin Haji Mayu dan Haja Siti Zubaidah binti Raden Kiai Haji Muhammad Nur. Beliau adalah anak kelima dari 12 bersaudara. Sosok Ustadz Ubaidillah di masa anak-anaknya, beliau adalah salah seorang anak yang begitu disiplin dan sangat berprestasi. Tepat di waktu umur beliau 12 tahun, beliau memutuskan untuk melanjutkan pendidikannya ke pondok pesantren. Karena ini merupakan keinginan dari orang tua beliau yang memerintahkan kepada beliau untuk melanjutkan pendidikannya di pesantren. Maka dari saat itu mulailah beliau berangkat ke pesantren untuk mengaji kepada para ulama-ulama dan kiai-kiai karismatik yang berada di tanah Betawi pada saat itu. Pendidikan Ustadz Ubaidillah. Beliau memulai pendidikannya di tahun 1982 sampai 1988 Masehi. Dimulai dari Madrasah Sanawiyah sampai Madrasah Aliyah. Keduanya yang bertempat di Pondok Pesantren At-Taqwa dan berlokasi di Ujung Harapan, Bekasi, Jawa Barat. Pondok Pesantren At-Taqwa didirikan langsung oleh seorang ulama Betawi yang begitu karismatik, yaitu Kiai Haji Nur Ali, salah satu ulama yang sangat dikagumi dan terkenal di zamannya, dan menjadi salah satu pejuang sekaligus ulama yang gemar melawan penjajah. Setelah menyelesaikannya dari Pondok Pesantren At-Taqwa, selanjutnya pada tahun 1988 sampai 1991, kemudian beliau melanjutkan pendidikannya ke Pesantren Tinggi Salafiyah Al-Falah yang berada di daerah Pelosok, Kediri, Jawa Timur. Sampai pada akhirnya beliau melanjutkan studi pendidikannya ke luar negeri, yaitu di Pusat Pendidikan Agama Islam Darul Mustafa Tarim Hadramut Yaman. Kurang lebih dimulai dari tahun 1994 sampai 1998. Pondok pesantren Darul Mustafa tersebut merupakan pondok pesantren yang didirikan oleh ulama internasional, yaitu oleh Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Beliau mendapatkan pendidikan dan tarbiyah serta berkhidmah kepada Habib Umar bin Hafid. Banyak sekali cerita-cerita beliau yang beliau sampaikan di masa-masa beliau ketika belajar di Tarim. Dan beliau juga tidak hanya belajar ke Habib Umar saja, akan tetapi ada beberapa guru beliau yang pernah beliau sebutkan di antaranya, yaitu ayahanda beliau langsung, yaitu Haji Ahmad Khalid. Terus kemudian ada kakek beliau, ada Kiai Haji Muhammad Nur Mudassir Jakarta. Terus kemudian ada Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Selanjutnya ada Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafid bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Selanjutnya ada Habib Hasan bin Abdullah Syatiri, Habib Salim bin Abdullah Syatiri. Ada Habib Abdullah bin Muhammad bin Syihab. Ada Al-Qutub Imam Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Al-Segar, Jeddah, Arab Saudi. Terus kemudian ada Habib Zaid bin Ibrahim Smith. Terus kemudian ada Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Terus kemudian ada Syekh Fadl Bafadl. Ada Syekh Muhammad Baudan. Selanjutnya ada Kiai Nur Ali. Terus kemudian ada Kiai Haji Nurul Anwar Ujung Harapan, Kiai Haji Muhammad Nasir Ujung Harapan. Terus kemudian ada Ustadz Haji Muhammad Rafi'i Pelosok, Kiai Haji Zainuddin Jazuli. Terus kemudian ada Kiai Haji Nurul Huda Jazuli Pelosok. Terus kemudian ada Ustadz Haji Muhammad Rasihin Pelosok, Kediri, Jawa Timur, dan para masyayikh lainnya. Beliau adalah sosok seorang murid yang berkhidmah pada gurunya. Beliau menghabiskan sebagian besar masa hidupnya untuk belajar dan mengajar. Terhitung kurang lebih 40 tahun lamanya beliau gunakan umurnya untuk hal tersebut. Beliau adalah sosok seorang murid yang senantiasa patuh dan taat akan perintah gurunya. Beliau adalah sosok murid yang dikatakan tidak pernah sama sekali mengatasnamakan gurunya ke dalam hal sosial, yakni beliau tidak berbangga-bangga mengatakan dirinya murid Kiai Fulan, ulama Fulan, atau Habib Fulan. Seandainya beliau mengatakannya, ini adalah merupakan hal yang lazim,
yang sering dilakukan oleh pada layaknya seorang murid. Akan tetapi beliau pernah mengatakan pada kami di sela-sela beliau mengajar. Apa yang pernah dikatakan beliau? Beliau mengatakan murid yang bangga pada gurunya adalah hal yang biasa. Akan tetapi kalau sebaliknya, guru yang bangga akan muridnya ini adalah hal yang sangat luar biasa. Inilah kutipan dan perkataan beliau yang pernah beliau sampaikan hingga akhirnya banyak orang yang mengenali sosok beliau ketika beliau sudah menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau adalah sosok yang sangat totalitas dalam berkhidmah. Tidak ada sama sekali keinginan atau kepentingan apapun, baik sifatnya sosial, finansial, dan lain-lainnya. Karena di balik itu semua hanya ada satu tujuan yang senantiasa membuat himmah serta bersemangat untuk beliau berkhidmah. Tujuan tersebut adalah yaitu beliau bisa menggembirakan hati guru-gurunya dan menggembirakan hati daripada Rasulullah SAW. Salah satu bukti khidmah beliau yang begitu membekas baik dalam zahir dan batiniah kita semua selaku murid, yaitu sejak tahun 1998. Sepulangnya dari Tarim, beliau ditugaskan mengajar di Pondok Pesantren Al-Husaini. Karena ini adalah bagian perintah langsung dari guru beliau, Sayyidil Habib Umar. Atas permintaan langsung Mudirul Mahadi itu Habib Ali bin Abi bin Thahir. Kemudian beliau berkhidmah berjalan selama kurang lebih 20 tahun lamanya. Beliau mendampingi, mengajar para santri yang berada di Pondok Pesantren Al-Husaini. Di samping itu beliau juga sering membantu dan mengajar ke masyarakat-masyarakat yang bertetangga dengan Pondok Pesantren Al-Husaini. Dalam satu waktu beliau ditawarkan sebidang tanah wakaf dan beliau diminta untuk mendirikan pesantren di atas tanah tersebut. Akan tetapi karena khidmah dan tugas dari perintah guru beliau, akhirnya beliau tetap memilih Pondok Pesantren Al-Husaini sebagai tempat beliau hingga akhir hayatnya. Di samping itu beliau sangat tidak mau kalau nanti beliau akan diminta pertanggungjawaban karena telah menyia-nyiakan perintah gurunya. Adanya beliau di sekitar kita, para santrinya, ialah bagaikan seumpama suluh pelita yang menerangi sekitarnya. Beliau seorang yang mewakafkan dirinya, waktunya, tenaganya, dan pikirannya hanya untuk berkhidmah kepada guru-gurunya dan serta dakwanya Rasulullah dan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau memberikan kepada kita sebuah contoh bagaimana menjadi murid yang sebenarnya. Beliau menunjukkan kepada kita selaku para muridnya bahwa seorang guru ia tetaplah seorang murid. Alasan beliau khidmah dan sangat taat atas perintah gurunya itu adalah karena terkait perkataan guru beliau, yaitu Sayyidil Habib Umar. Guru beliau mengatakan murid yang paling istimewa di antara murid yang lain adalah murid yang jiwa dan raganya digunakan untuk berkhidmah kepada dakwah Rasulullah SAW. Beliau sosok seorang guru yang disiplin. Beliau Ustaz Ubaidillah adalah sosok seorang guru yang tegas dan disiplin untuk murid-muridnya, namun penuh kasih sayang. Beliau senantiasa mengajak para muridnya untuk berpegang teguh pada sunnah Rasulullah dan menjaga ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhlak, sikap, dan perbuatannya menjadi contoh yang patut untuk kita tiru. Beliau adalah sosok seorang guru yang tawadhu, istiqamah, beserta wasatiyah. Tawadhunya beliau yaitu walaupun ilmu beliau sangat mumpuni, tapi tindakan beliau sangat sederhana. Tak sedikit dari mereka, keluarga, sahabat, murid, serta masyarakat yang berada di sekitarnya datang untuk berkomunikasi menanyakan tentang hukum dan persoalan-persoalan tentang agama serta syariatnya. Terkadang di waktu malam hari pun beliau mendapatkan telepon untuk membahas masalah dan hukum-hukum di dalam kitab fikih, yaitu dari para sahabat-sahabat beliau. Istiqomahnya beliau dalam menjaga sebuah amalan-amalan sunnah, walaupun itu sifatnya sederhana, akan tetapi beliau amalkan hal tersebut. Tujuannya itu karena hal yang beliau lakukan merupakan hal yang pernah diajarkan langsung oleh guru-guru beliau. Contohnya pada amalan-amalan yang ringan seperti menjaga wudhu, bersiwak, menebar salam, dan amalan lain-lainnya. Hal tersebutlah yang beliau lakukan dan seringkali beliau sampaikan serta ajarkan kepada para murid-murid beliau. Karena perlakuan seperti ini adalah merupakan perlakuan daripada aslafun soleh atau orang-orang soleh terdahulu yang gemar istiqomah dalam beramal. Perihal amaliyah beliau, Ustaz Ubaidillah, beliau bukanlah orang yang gemar melakukan amalan-amalan yang sekiranya terlalu rumit untuk dilakukan. Akan tetapi beliau hanya melakukan amaliyah sekaligus sunnah daripada Rasulullah dan yang pernah diajarkan oleh guru beliau pastinya. Di antara amaliyah beliau yang beliau lazimkan, beliau gemar sekali untuk melakukan sholat witir di setiap malam sebelum naik ke tempat tidur beliau. Selain itu selebihnya beliau hanya terfokus pada kitab Wirid Al-Khulasah Madan Nabawi yang dikarang dan diijazahkan langsung oleh guru beliau Sayyidil Habib Umar.
Dan kitab wirid inilah yang sering beliau ajarkan kepada kita, baik keluarga maupun murid. Beliau pasti akan mengetahui bagaimana beliau menganjurkan kepada kita untuk mengamalkan serta membacanya dalam keadaan yang benar dan telaten di setiap dan bagaimanapun keadaan kita. Sering beliau tegas, jangan pernah tinggalkan wirid tersebut. Begitulah pesan beliau. Selanjutnya ada ijazah sholawat dari beliau yang beliau ijazahkan kepada keluarga, dan kemudian sholawat ini kiranya disebarluaskan. Lafaz daripada sholawat yang sering beliau bacakan yaitu, mari kita baca sholawatnya. Al-Fakir duluan, nanti yang lain bisa ngikutin. Ini lafaz sholawat daripada yang beliau amalkan ya, di dalam sehari-harinya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Qad daqqat hilati adrikni ya Rasulullah. Itu adalah salawat daripada yang diijazahkan beliau kepada keluarga dan kemudian untuk disebarluaskan. Kiranya kita selaku murid tidak ada salahnya sebagai seorang murid kita membaca daripada salawat tersebut. Insya Allah kita selalu bersambung dan mendapatkan keberkahan daripada salawat tersebut. Kemudian selanjutnya cara beliau bermuamalah. Beliau adalah seorang yang wasatiyah. Beliau tidak pernah terlalu fanatik akan hal apapun itu. Tidak pernah beliau berat sebelah, dan beliau kerap kali selalu menjadi penengah dalam hal apapun itu. Selanjutnya beliau juga gemar sekali mengucapkan salam, menghormati tamu, dan sedekah sir yang beliau lakukan. Ada suatu kebiasaan beliau dalam menebar salam kepada saudara sesama muslim. Di saat setiap kali beliau keluar rumah, kemanapun itu tujuannya, tidaklah beliau menutup kaca ataupun jendela mobil kecuali beliau telah mengucapkan salam, bertegur sapa sampai beliau benar-benar meninggalkan kampung tempat tinggal beliau. Bahkan bukan beliau saja yang mengucapkan salam, murid beliau pun yang senantiasa ikut pergi mendampingi pasti akan diperintahkan untuk mengucapkan salam. Sedemikian adalah cara yang beliau lakukan saat bermuamalah, dan kita pun sebagai muridnya pasti pernah menyaksikannya. Sedemikian muamalah yang beliau lakukan, sebuah hal yang sifatnya kecil dan biasa-biasa saja, akan tetapi kita yang melakukannya bisa mendapatkan hal positif dalam kehidupan dunia dan akhirat. Selanjutnya beliau merupakan seorang guru yang sangat menekankan kepada muridnya agar senantiasa bersungguh-sungguh untuk belajar. Terkhusus fan ilmu yang beliau sering ajarkan ada 3 diantaranya. Yang pertama ada ilmu tauhid, ada ilmu fikih, yang ketiga ada ilmu tasawuf. Alasan beliau untuk mengajarkan fan ilmu tersebut adalah beliau berpendapat bahwa tidak akan tegak lurus agama seseorang jika mengabaikan salah satu dari 3 hal tersebut. Pesan-pesan beliau untuk para murid dan santrinya. Pesan beliau yaitu tidak ada hal yang paling diharapkan oleh seorang guru atas muridnya melainkan meminta kepada Allah, ya Allah, sampaikanlah orang ini kepadamu. Ya Allah, sampaikanlah murid ini kepadamu, ya Allah. Perkataan ini adalah perkataan yang sangat luar biasa. Apabila kita renungkan maknanya, perkataan ini adalah keinginan seorang guru atas muridnya, yaitu agar bisa bersama-sama untuk senantiasa dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulullah, serta masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama-sama. Selanjutnya pesan beliau pada satu kesempatan haflah akhir sana, di mana beliau terakhir kali hadir pada acara tersebut. Beliau mendoakan agar kita selaku muridnya bisa mendapatkan guru yang bisa menyampaikan kepada Allah sebagaimana yang beliau sampaikan. Beliau mengatakan guru itu ada 3. Yang pertama itu adalah Syekhul Ilmi atau Syekhul Ilm. Maknanya yaitu guru yang mengajarkan ilmu yang sanadnya bersambung kepada Rasulullah. Yang kedua ada Syekhul Tahzib atau Syekhul Tariqah, ilmu yang yaitu satu guru yang membimbing rohani kita, ngasih tahu yang mana yang benar dan yang mana yang salah, membersihkan jiwa kita dari kekotorannya dan memasukkan cahaya ke jiwa kita, yaitu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ketiga yaitu ada Syekhul Fatah, satu orang guru yang mengantarkan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ada kadang-kadang satu orang guru yang mencakup ketiganya, dan juga kebiasaannya masing-masing menjadi salah satu di antara tiga tersebut. Mudah-mudahan kita selaku muridnya bisa mendapatkan itu semua pada guru yang sama dan orang yang sama. Hari terakhir beliau, pagi hari sebelum beliau wafat, beliau meminta untuk dibantu mandi dan berwudu secara sempurna. Kemudian di malam harinya beliau menjelang wafat, beliau menyuruh daripada keluarga membaca daripada kalimat tahlil yang terdapat dalam akidah susunan Imam Ali bin Abi Bakar Asy-Syaqrani secara berulang-ulang. Kalimat tahlil yang biasa kita baca, kita sama-sama baca. Ini yang beliau katakan, ini yang beliau lafadzkan dan beliau ucapkan sebelum beliau akhirnya menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kita baca kalimatnya. La ilaha illallah ufni biha umri. La ilaha illallah adkhalu biha qabri. Semoga kita bisa mendapatkan manfaat daripada kalimat-kalimat tersebut. Kemudian pada malam itu juga setelah beliau berucap, beliau meminta untuk dibantu dalam bersiwak. Dan akhirnya setelah beliau dibantu untuk bersiwak, dan beliau pada saat itu menutup matanya beliau seperti layaknya orang yang tertidur. Dan akhirnya mungkin hal ini tidak akan dapat dilakukan kecuali pada diri orang yang sering biasa bersiwak, karena itu pun beliau sangat gemar sekali untuk bersiwak. Sebagaimana Rasulullah SAW sebelum Rasulullah SAW dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau meminta untuk dipakaikan siwak oleh Sayyidatuna Aisyah. Kami berhusnuzon malam itu menjadi malam terbaik dan terindah untuk beliau, karena saat itu malam terasa senang, tenang dan sejuk, dan terlihat dari wajah beliau nampak tersenyum sampai kelihatan gigi beliau. Alhamdulillah, beliau telah mendapati
daripada hari terbaik beliau, waktu terbaik beliau untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita semua dapat mengambil teladan serta manfaat dan keberkahan dan menjadi murid yang dibanggakan dan hidup dalam qalbu atau hati daripada guru-guru kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Beliau wafat tanggal 23 Safar tahun 1443 Hijriah. Wallahu a'lam. Mungkin ini yang bisa dapat disampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.